itu memberikan gambaran bahwa aspek utama yang perlu diberikan perhatian dalam menangani masalah salah laku dan perlakuan jenayah di kalangan kanak-kanak ataupun pesalah muda ialah pemulihan pesalah itu sendiri. Peningkatan kes salah laku dan perlakuan jenayah di kalangan remaja dan kanak-kanak kebelakangan ini memberi signal bahawa transformasi perlu dilakukan terhadap sistem keadilan jenayah sedia ada. Penghakiman bagi pesalah kanak-kanak ataupun yang orang muda perlu diberi nafas baru dengan memberikan tumpuan utama kepada aspek pemulihan pesalah. Perintah khidmat masyarakat merupakan satu bentuk hukuman alternatif yang telah digunapakai oleh kebanyakan negara di seluruh dunia sejak 1970-an lagi. Pembangunan kuantan, penolong pendata hakim dan juga registri manusia semua daerah. Antara lain objektif program Triangle Discussion ini adalah yang pertama untuk memberi penerangan kepada peserta program tentang tanggungjawab JKM dalam wakwasa dan waran perintah khidmat masyarakat dan kepentingannya kepada elemen hukuman, pemulihan dan juga penginsafan. Yang kedua adalah sebagai salah satu usaha untuk mencari jalan penyelesaian bagi isu-isu perundangan yang timbul secara lebih berfokus dan seterusnya memperkasakan perkhidmatan jabatan dan perintah khidmat masyarakat. Dan yang ketiga adalah untuk menjalinkan hubungan baik antara pegawai JKM dengan pegawai daripada pelbagai agensi kerajaan yang terlibat dalam pelaksanaan perintah khidmat masyarakat.